Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and very good afternoon. Praise to Allah SWT to His blessing that was able to be here. Dan saya dengan rasa gembiranya pada hari ini saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada sahabat saya yang berusaha, Encik Muhammad Adil bin Mustafa, Ketua Division Pendidikan Lembaga Zakat Negeri Kedah, Encik Amirul, Penolong Setiausaha Bahagian Pembangunan Ekonomi Negeri Kedah, dan juga sahabat-sahabat yang menjadi urus setia kepada program kita pada hari ini, dan pastinya yang diraikan dan dinantikan, yang dihormati Yang di-Pertua Majlis Perwakilan Pelajar Universiti-Universiti di Malaysia, dan juga ketua-ketua serta pemimpin Persatuan Pelajar, seterusnya anak anda, ahli persidangan mahasiswa-mahasiswi yang dikasihi sekalian. Boleh panggil anak anda? Boleh ya, rasa dah old enough kan. Nak kata that is the best. I believe many of your parents are about my age. Jadi I look at you guys like my children. I'm looking forward to see you fly high and rise to the occasions and make all of us as parents feel proud. Anak-anak yang dikasihi, hari ini adalah hari yang kita aturkan, dan pertemuan pada hari ini bukanlah kebetulan, tetapi satu pertemuan yang kita rancang bagi membolehkan bagaimana anak-anak negeri Kedah ini ataupun yang bukan negeri Kedah sekalipun yang ada pada hari ini dapat bersama kita membina masa depan negeri dan negara kita. Boleh anak-anak? Kita adalah barisan anak muda yang diharapkan oleh leluhurnya, diharapkan oleh pemimpin-pemimpinnya, diharapkan oleh ibu ayahnya, diharapkan oleh bangsanya, agama dan negaranya untuk menjadi barisan terkuat yang akan membawa agenda-agenda besar buat negeri dan negara kita, insya-Allah. Jadi anak anda tidak kepalang harapan itu sebenarnya pada kalian. Kalianlah masa depan negeri dan negara kita. Kalianlah sebenarnya. Walau apa pun diceritakan oleh generasi hari ini dalam konteks yang memimpin negara atau negeri kita hari ini, percayalah anak anda, semua apa yang dibicarakan, saya berharap dan saya berjanji dalam konteks saya sebagai Esko Pengajian Tinggi akan terus membawa suara kalian dan akan terus memperjuangkan hak kalian agar suatu hari nanti apabila kalian berdiri di mana-mana position atau kedudukan dalam pentadbiran negeri dan negara maupun dalam bidang teknokrat dan korporat, kalian akan dapat menjadi suara kepada akar umbi rakyat di negeri dan negara kita dan insya-Allah serantau dan antarabangsa. Boleh anak anda? Inilah harapan kami, Kerajaan Negeri Kedah kita ingin melihat anak-anaknya, anak bangsanya, anak negerinya akan benar-benar menjadi kebanggaan semua. Kalian akan berjuang habis-habisan anak anda dan untuk itu kalian perlu diupayakan. Dan izinkan negeri kita Kedah ini untuk mengupayakan kalian. Walau mungkin kalian berada di mana-mana pelusuk negeri atau negara kita. Dan pertemuan hari ini bukanlah pertemuan biasa-biasa. Ia digarap untuk bersama kita mencorak masa depan negeri kita. Ia digarap untuk mencorak masa depan negara kita. Ia digarap untuk membolehkan kalian berasa negeri kalian bersama dalam perjuangan ini. Dan kami ingin menyatakan, State Government of Kedah, ingin menyatakan bahawa kalian sentiasa dalam doa-doa kami bagi membolehkan kalian terus melangkah dan yakin bahawa negeriku tidak meninggalkan aku. Kalian boleh kata begitu. Ketika mana aku berada di universiti, negeriku Kedah tidak meninggalkan aku, tidak meninggalkan kami. Dan inilah komitmen yang akan diberikan oleh Kerajaan Negeri Kedah buat mahasiswanya, insya-Allah. Boleh anak anda? Jadi sama-sama kita usahakan dalam kerangka di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Menteri Besar kita, Datuk Seri Haji Muhammad Sanusi Muhammad Nur. Satu figura, satu sosok yang pada kita adalah insan yang punya jiwa, yang punya rasa kasih dan sayang yang luar biasa kepada anak bangsanya, regardless race and religion. Begitu juga saya. Saya juga dilahirkan daripada latar belakang kehidupan yang susah dan miskin dahulunya. Saya sampai ke tahap ini anda bukan untuk menceritakan kejayaan saya untuk membangga diri, tidak sama sekali. Tapi saya anak seorang penoreh getah. Ketika usia saya 13 tahun, ayah saya pergi selamanya. Tidak lagi saya punya ruang dan peluang untuk berada dalam dakapan dan bimbingan seorang ayah. Di
dibesarkan oleh ibu bersama adik saya, berjuang di celah-celah kemiskinan untuk mencari sedikit ruang bagi membolehkan meneruskan kehidupan. Jadi anak anda, saya belajar dan belajar akhirnya sampai ke universiti, sampai menjadi pensyarah, menjadi profesor, menjadi timbalan naib chancellor, menjadi naib chancellor, jawatan terakhir saya dalam sektor awam. Dan akhirnya hari ini saya menghambakan diri saya untuk agama saya, bangsa saya, negeri saya dan negara saya. Anak anda, andai kata kalian jua datangnya daripada lorong-lorong kehidupan yang mungkin tidak indah seperti kebanyakan mereka di luar sana, jangan pernah kalian berasa duka cita. Tidak mengapa menggugurkan air mata, tapi percayalah anak anda, menangislah sepuasnya, tapi yakinlah dan bangkitlah terus melangkah dan berjuang. Pasti kejayaan milik kalian jua. Kejayaan ini bukan milik anak orang kaya raya, bukan anak bangsawan, bukan anak orang atasan. Kejayaan adalah milik anak orang-orang yang berusaha, yang sedar diri, anak anda, yang tahu diri, yang ingin mengubah nasib diri dan keluarganya. Kejayaan milik mereka yang berusaha. Jadi anak anda, dalam usaha kita bersama untuk membangunkan negeri kita Kedah ini, kami memerlukan kalian, dan ini bukan cerita politik anak anda. Whatever your political ideology anak anda, itu tidak mengapa. Itulah aspirasi idealisme yang mungkin ada. Tapi izinkan negeri kita bersama untuk membina masa depan negeri kita, untuk mewariskan negeri ini kepada generasi berikutnya. Mari kita sama-sama anak muda menyuarakan rasa hatinya dan bersungguh-sungguh untuk memberikan terbaik kepada negerinya, kepada negaranya, kepada agamanya, bangsanya, dan semua yang mungkin akan mendapat khidmat daripadanya. Jadi anak anda, inilah peluang keemasan kalian ketika mana berada di universiti-universiti anak anda, bukan hanya sekitar untuk mencari yang punya roh dan falsafahnya, yang jelas dia ingin menyumbangkan sesuatu. Bukan sekadar mengejar PMK atau CGPA semata-mata, tapi anak anda punya fikir dan zikir. Apabila anak muda di universiti melihat ada kemiskinan berlaku di mana-mana, dia merasa sedih dan duka cita. Dia merasakan aku harus melakukan sesuatu untuk bangsaku, agamaku, negeriku dan tanah airku. Bukan hanya kira pasal bangsa kita sahaja Melayu, tapi apa jua bangsa anak anda, sekiranya mereka miskin dan melata. Kalianlah anak muda yang dinantikan oleh negara untuk membela mereka. Karena kemiskinan anak anda tidak kenal agama, tidak kenal bangsa. Setuju anak anda? Kemiskinan tidak pernah kenal agama dan bangsa anak anda. Kadang-kala kemiskinan menafikan hak-hak anak-anak yang punya masa depan, punya kepintaran, tetapi kerana kemiskinan dibelit oleh kemiskinan sehingga tidak dapat melepaskan dirinya. Dan hari itu anak anda, hari paling duka cita buat generasinya, buat masa depannya, buat negeri dan negaranya. Apabila anak yang berpotensi untuk berjaya, tetapi kerana kemiskinan ia telah dibelit dan akhirnya tidak mampu untuk mencapai cita-citanya. Jadi anak anda semua, kalian telah berada di universiti. Tanamkan dalam diri kalian, ini negeri kami Kedah. Kami akan usahakan yang terbaik untuk membangunkan negeri ini bersama kita dengan kerajaan negeri dan apa jua agensi baik peringkat negeri maupun federal. Kita tunjukkan, zahirkan komitmen, kesungguhan luar biasanya anak muda Kedah, mahasiswa Kedah dalam usaha untuk membangunkan negerinya. Jadi insyaAllah anak anda, yakin dan percayalah, kalianlah generasi yang dinanti-nantikan oleh ibu ayah. Kalianlah generasi yang dinanti-nantikan oleh agama. Kalianlah mungkin generasi yang dinantikan oleh bangsa. Kalianlah generasi yang dinanti-nantikan oleh negara. Dan negara ini insyaAllah berada dalam kedudukan yang baik apabila anak mudanya punya jiwa, punya perasaan, punya keinginan untuk bangkit menjadi pembela kepada apa jua kepincangan. InsyaAllah. Jadi anak anda yang saya kasihi, marilah kita usahakan untuk membina masa depan kita bersama. Izinkan saya dan barisan kepimpinan negeri kita untuk bersama kalian dalam menelusuri jalan-jalan yang mungkin berliku buat anak muda. Sebagai ayah, sebagai ibu, sebagai pemimpin negeri dan negara, kita akan sama-sama melihat ruang-ruang bagaimana kalian boleh diperkasa. Anak anda, kadangkala idealisme kita sebagai anak muda, kita kadangkala bersifat sedikit radikal pendekatan kita. Karena jiwa muda, semangat dan kita idealisme kita dan semua. Tapi anak anda, percayalah, kerajaan kita hari ini, kerajaan negeri Kedah,
ditunjangi oleh insan-insan yang punya jiwa dan perasaan untuk benar-benar mengeluarkan dan membantu siapa jua yang ada di luar sana untuk kita upayakan. Jadi mari sama-sama anak anda mahasiswa semua kita melangkah ke hadapan sebagai sebuah pasukan yang mantap yang tidak pernah diimpikan atau termimpikan oleh negerinya, tetapi kalianlah generasi tersebut. Insya-Allah kita akan berjaya. Jadi anak anda, ambillah contoh bagaimana seorang anak muda, yaitu ketika mana kita sama-sama berusaha untuk membina masa depan kita. Kita boleh lihat bagaimana cerita, yaitu Greta Thunberg. Mungkin kalian pernah dengar nama Greta Thunberg ini. Dia adalah seorang Swedish atau orang Sweden. Ketika mana usianya 16 tahun, beliau telah melakukan satu demonstrasi di Parlimen Sweden, menzahirkan kebimbangannya, ataupun dalam konteks lain, dia telah menunjukkan komitmennya untuk melihat bagaimana kerajaan negerinya berusaha untuk melindungi alam sekitar ataupun global warming dan yang sekaitan dengannya. Jadi anak anda, Greta Thunberg ini adalah satu anak muda yang kadang-kala kita boleh lihat ianya seperti radikal. Tetapi saya percaya bahawa mesej-mesej daripada anak muda amat diperlukan oleh negerinya dan negaranya. Salurkan mesej-mesej ini dalam pendekatan-pendekatan yang benar dan baik untuk sama-sama kita meneliti. Kadang-kala kalian lebih peka apa yang berlaku di bawah sana. Kalian lebih dekat dengan denyut nadi negeri dan negara kita. Kalian lebih tahu apa derita dilalui oleh mahasiswa. InsyaAllah bersama kita bukan hanya melihat kepentingan dan kebajikan kita sebagai mahasiswa, tetapi memahami apa yang berlaku dalam negeri dan negara kita dan merasakan kita boleh melakukan sesuatu buat negeri dan negara kita, buat agama dan bangsa kita. Dan saya yakin dan percaya kalau itulah ada dalam diri kalian sebagai barisan kepimpinan mahasiswa anak-anak Kedah di merata universiti dalam negara kita, saya yakin dan percaya kita akan dilihat tinggi dalam masyarakat di luar sana. Kita akan dikagumi, kita akan disayangi, kita dinanti-nantikan oleh semua kerana kitalah barisan yang selama ini dirindukan oleh bangsanya, dinantikan oleh agamanya, diharapkan oleh negerinya, dan itulah yang kita ingin bangunkan bersama anak anda insya-Allah. Jadi dalam konteks ini anak anda, saya ingin menyatakan bahawa kalianlah harapan itu. Apa jua persatuan yang kalian hari ini jadi anggota atau memimpinnya, jadikan persatuan itu punya roh dan jiwanya anak anda. Jadikan ia punya roh dan jiwa untuk memberikan yang terbaik kepada agamanya, bangsanya, negerinya dan negaranya. Jangan hanya persatuan kita itu untuk menjadikan kita punya kedudukan dalam CV kita boleh tulis kita ada jawatan pengerusi presiden dan seumpamanya. Anak anda, lihat dan renungkanlah bagaimana satu sosok tubuh yang dipanggil Datuk Seri Aminuddin bin Baki. Dia ada seorang pelajar sekolah ketika itu di VI Institution, Victoria Institution, sekolah di Kuala Lumpur. Tetapi ketika itu dia berjuang tentang elemen berkaitan dengan pendidikan dan nama besar ini dikenang sehingga hari ini. Sehingga ada Institut Aminuddin Baki. Beliau dan sahabat-sahabatnya seramai 11 orang sahaja dalam persatuannya. Tetapi suaranya didengari, malahan dipanggil oleh universiti-universiti termasuk Universiti Melaya untuk mendengar pandangan anak muda tentang pendidikan. Jadi anak anda, being critical for something good. Being critical untuk something yang boleh membina bangsa, agama, negeri dan negara kita. Being critical itu tidak salah. Yang penting kita menyalurkan fahaman kita ke tempat-tempat yang sepatutnya, ke agensi yang berkaitan. Jadi kalianlah akan yang menjadi harapan itu. Boleh anak anda semua? Sama-sama kita usahakan bagaimana beliau yang boleh saya ambil contoh mendapat pendidikan awal Datuk Seri Aminuddin Baki pada tahun 1932. Ya, lama dahulu dan mendapat pendidikan di VI Institution, Victoria Institution, dan daripada sana dia telah mengorak langkah menjadi mahasiswa, menjadi pelajar sekolah dan menjadi mahasiswa yang hebat dan berjaya. Anak anda, hari ini kita lihat negeri kita berada di kedudukan bawah dalam KDNK, atau income per capita. Dan ini adalah cabaran buat kita semua. Kita tak perlu menyesali, menangisi atau meratapinya. Tapi anak anda, bangun dan usahakan untuk menjadi yang terpelajar, terdidik dan akhirnya kembali menyumbang kepada pembangunan ekonomi negeri kita, pembangunan ekonomi negara kita. Biar apa pun mereka cerita tentang negeri kita anak anda, itu tidak penting. Yang penting kebangkitan kita.
Kebangkitan kita yang sedang dinantikan oleh semua orang yang mana hari ini menjadi warga negeri kita Kedah. Jadi anak anda, kalau kalian di Kuala Lumpur, di Johor, di Kelantan, di mana jua, malahan di luar negara, kalian berikanlah yang terbaik dalam usaha untuk mendapatkan ilmu. Dan insya Allah kita akan buka ruang untuk kalian berkhidmat di negeri ini dan bersama memajukan negeri ini. Hari ini negeri kita Kedah telah menjadi antara negeri yang paling diminati oleh para pelabur antarabangsa dan dalam negara. Sehingga bulan September baru-baru ini, tahun ini jumlah pelaburan yang masuk ke negeri kita adalah sebanyak 22.6 bilion. Dia itu kedua terbaik di negara kita Malaysia. Alhamdulillah. Ananda, dari segi peluang pekerjaan di Kulim High Tech sahaja, hari ini ada 34,000 mereka sedang berkhidmat bekerja di Kulim High Tech Park. Dan diperlukan pada tahun 2025, 17,000 lagi. Dan kita akan terus bangunkan, kalau dibangunkan Kedah Aerotropolis yang menjadi sedikit polemik dalam konteks pembangunan airport kargo kita. Dan insyaAllah anda terus optimistik, terus yakin, terus percaya suatu hari nanti ia pasti dapat dibangunkan. Kerana kita akan mengusahakannya sekiranya ia dibangunkan, ia akan menyumbang 4%, sekitar 4% KDNK negeri kita. Dan itu satu petanda yang cukup baik kebangkitan negeri kita dan akan mencipta peluang pekerjaan sebanyak 45,000 dalam pelbagai bidang dan sektor. Di sinilah kita ingin melihat anak-anak bangsa kita menjadi engineer, menjadi lawyer, menjadi accountant, menjadi scientist, you name it, all kind of jobs ataupun potential career akan menjadi satu kebangkitan baru di negeri kita Kedah. Dan di sinilah kalian perlu mempersiapkan diri, menjadikan duta diri kalian ini kepada negeri kita. Tanpa diminta, tanpa dinyatakan. Tetapi kalian mempersembahkan, tunjukkan, zahirkan bahawa negeri kita mempunyai barisan anak muda. Walau di mana kalian berada, dalam apa jua persatuan yang kalian pimpin dan anggotai, zahirkanlah bahawa kalianlah pemimpin-pemimpin yang sedang digarap, dibina oleh negerinya, oleh negaranya, insya-Allah. Jadi anak anda yang saya kasih, antara tokoh hebat yang pernah lahir di kalangan umat Islam mutakhir ini adalah Profesor Muhammad Yunus. Profesor Muhammad Yunus, correct me if I'm wrong, was a professor di University, Salaswa University di Bangladesh. If I'm not mistaken, University of Dhaka. Di universiti tersebut beliau mengajar subjek ekonomi. Hari-hari beliau masuk ke dalam dewan kuliah menyatakan all sorts of economic theory, and shared with his student. And many of his students say, you are one of the best professors, sir. We are honored to be in your class. Tapi satu hari Profesor Muhammad Yunus, dia memikirkan bagaimanakah sebenarnya, apakah sebenarnya disampaikan oleh dia kepada para pelajarnya apabila dia step out daripada universitinya atau lecture hallnya, apabila dia keluar daripada kampusnya atau bilik kuliahnya, melihat begitu ramai orang miskin di seluruh Bandar Dhaka itu dan juga Bangladesh, malah di seluruh dunia. Something wrong with the economic theory and policy hari ini dan pada ketika itu. Maka seorang profesor ini telah memikirkan bagaimanakah untuk mengupayakan jutaan orang yang miskin, yang bank tidak interested to finance anything or borrow or lend them any money. Pada bank mereka ini tak ada apa-apa yang boleh dicagarkan, tak ada any collateral can be offered. Maka bank ignore them. It's a capitalist system. Tetapi Profesor Muhammad Yunus ini telah memikirkan satu program pinjaman dipanggil microcredit. Iaitu Grameen Bank akhirnya tertubuh dengan membantu orang-orang miskin di jalanan yang tiada siapa peduli tentang ekonomi mereka. Dan beliau telah mengeluarkan jutaan orang miskin daripada belenggu kehinaan dan kemiskinan. Hanya kerana satu orang pemikir yang memikirkan nasib bangsanya, memikirkan nasib rakyat di negaranya, memikirkan nasib mereka yang tersisih dan ditinggalkan. Akhirnya ribuan jutaan telah menjadi dalam keadaan ekonomi yang lebih baik. Idea yang samalah yang telah diadaptasi di negara kita Malaysia, iaitu Amanah Ikhtiar Malaysia. Jadi anak anda, ini adalah contoh bagaimana satu orang yang punya jiwa, bukan hanya memikirkan dirinya agar memiliki kehidupan yang baik hanya untuk diri dan keluarganya. Mungkin kalian tidak jauh daripada kehidupan akan memiliki rumah yang hebat, nilaian mungkin jutaan ringgit, kereta yang mewah,
mungkin nilainya cukup tinggi, dan kalian akan bercuti setiap tahun ke negara-negara yang maju, dan kalian merasa bahagia bersama keluarga. Tapi anak anda, andai kata kalian datang dari negeri ini, daripada bumi barakah ini, dan tidak merasa terpanggil untuk memikirkan yang terbaik buat negeri ini, itu adalah hari paling duka cita buat negeri ini, apabila anak negerinya tidak punya rasa dan jiwa untuk membangunkan bangsanya, agamanya, dan dibiarkan semata-mata dia memikirkan mereka tidak layak, seperti mana dia hebat kerana usahanya. Anak anda, kehebatan kita bukan kerana kita, tetapi kerana ribuan orang, bermula dari ibu ayah kita, daripada guru-guru kita di sekolah tadika, di pasti dan seumpamanya, di sekolah rendah, di sekolah menengah, di universiti, dan siapa jua dalam kehidupan kita yang kita telah belajar makna kehidupan, yang membolehkan kita kenal itu kehidupan, dan akhirnya kita berjaya karena persekitaran yang membantu kita. Jadi hari untuk kita mengembalikan diri kita pada masyarakat anak anda telah semakin hampir buat seorang mahasiswa. Faham anak anda? Kita bukan lagi cerita untuk diri kita. Itu semua akan datang buat kalian. Kalian akan menduduki bangunan-bangunan hebat anak anda di mana-mana di pelosok dunia, di bandar-bandar terkemuka. Bukan hanya di Malaysia, mungkin di kota London, mungkin di New York, mungkin di mana juga. Kalian akan berada di sana anak anda. Kalian akan disanjung, diingati, dipuji. Tapi anak anda jangan pernah lupa, jangan pernah kalian lupa jalan-jalan yang biasa kalian lalui. Jalan-jalan di batas-batas bendang itu, lorong-lorong di dalam kebun getah itu, lorong-lorong kehidupan yang biasa-biasa anak anda. Mungkin kalian hanya anak seorang penoreh getah, anak seorang pengait sawit, anak seorang yang mengusahakan bendang yang belakang ayah dan ibunya dibakar matahari setiap hari. Anak-anak seorang, anak orang biasa-biasa, anak polis biasa, anak tentera biasa, anak jururawat, anak tukang cuci anak anda, anak security guard yang tiada kedudukan dalam masyarakat sebenarnya, tetapi Allah pinjamkan kalian kecerdikan dan kalian telah memanfaatkannya dan berjaya. Anak anda jangan pernah lupa akan asal usul kalian, walau di mana jua kalian berada. Kembalikan diri kalian dan bangunkan negeri kita Kedah, bangunkan negara kita Malaysia. Bantu orang kita Melayu, bantu agama kita, bantu siapa jua orang susah, orang Cina, orang India, orang Siam atau apa jua. Dan berikan diri kalian kepada negeri dan negara kita. Dan itulah hari yang paling bermakna buat seorang anak muda apabila dia menginjak tua, apabila dia hampir besar. Pada ketika itu kalian akan merasakan seperti mana yang saya rasakan, bahawa keinginan untuk memberikan segalanya, untuk ditinggal dan diwariskan buat anak bangsanya. Dan kalian akan rasa bahagia anak anda sekiranya kalian memulakan usaha tersebut pada usia muda. Boleh anak anda semua? Jadi insya-Allah kita akan usahakan bersama bagi membolehkan usaha-usaha kita untuk membina masa depan kita secara menyeluruh dan komprehensif, bagi membolehkan usaha-usaha yang kita harapkan dapat dibangunkan bersama dapat disaksikan. Jadi kalian dipanggil ke sini pada hari ini anak anda adalah untuk sama-sama memikirkan masa depan kita, masa depan negeri kita, masa depan agama, bangsa dan negara kita, dan menjadi rakyat ataupun menjadi warga kepada negara kita yang tercinta ini adalah yang dynamic, progresif, yang mana kita ingin melihat masa depan yang lebih baik. Walau apapun political belief ataupun ideologi yang kita percaya, tidak mengapa nada, atas nama kebersamaan kita. Terlalu banyak persamaan kita dan terlalu sedikit perbezaan kita. Mari bicara tentang persamaan untuk membolehkan kita berganding bahu. Kalian ada berbagai persatuan hari ini datang dari berbagai latar belakang. Nyatakan nanti kepada kita, kepada kerajaan negeri, kepada saya, akan program-program yang ingin diusahakan. InsyaAllah akan diusahakan apa yang terdaya oleh kerajaan negeri bagi membolehkan kalian dibiayai atau didanai kalau tidak sepenuhnya sebahagian pasti. Bagi membolehkan kalian merangka program-program tersebut. Bagi membolehkan kalian menjadi sebahagian daripada masyarakat di luar sana. Bagi membolehkan kalian dekat dengan semua. Bagi membolehkan kalian merasa denyut nadi apa yang berlaku dalam masyarakat di luar sana. Aturkanlah program-program ini anda. Kita akan membangunkan satu bentuk kind of collaboration ataupun memayungi pergerakan mahasiswa ini yang kita akan panggil Majlis Ikatan Mahasiswa Darul Aman Minda. Ini akan ditubuhkan dan telah pun diluluskan baru-baru ini
dan kita akan menaungi semua persatuan anak negeri yang ada, ataupun kalau tak ada nama anak negeri di universiti kita, anak-anak negeri Kedah yang bersama di universiti tersebut boleh mendaftarkannya walaupun persatuannya bukan bernama Persatuan Anak Negeri, contohnya Anak Negeri Kedah di UC Melaya. Mungkin ada, tetapi universiti lain di UM tak ada Persatuan Anak Negeri contohnya. Tapi kalian rumuskanlah, gerakkanlah, usahakanlah sesuatu agar semua anak negeri kita di universiti awam dan swasta di negeri kita, di negara kita dan di peringkat antarabangsa dapat duduk di bawah satu persatuan, dan insya-Allah kita akan gagaskan agenda-agenda bersama kita untuk memacu masa depan yang lebih baik. Boleh anak anda semua? Jadi insya-Allah anak anda aturkan program. Saya harap sekretariat ada ambil maklumat tentang perkara-perkara yang berkaitan dengan program dan seumpamanya. Saya ingin menzahirkan rasa terima kasih saya kepada kalian semua kerana kesudian datang pada hari ini. Difahamkan sebahagian daripada sahabat-sahabat kalian tidak dapat bersama kerana ada exam, ada kekangan-kekangan yang tidak dapat dielakkan. Kepada yang dapat hadir hari ini dan kepada yang melihat atau menonton secara live pada petang ini, sesungguhnya ini adalah permulaan akan langkah-langkah bersama kita, kerajaan negeri dan juga mahasiswa semua. Mari sama-sama kita teruskan perjuangan ayah ibu kita, perjuangan yang telah mendahului kita untuk bersama memacu masa depan negara bangsa, bagi membolehkan negeri kita terus berada di kedudukan yang tertinggi, yang termampu dijulang oleh anak negerinya, yang termampu dilakukan oleh kita semua. Kita tidak mahu tunduk malu kepada mereka yang lain di suasana. Kita adalah bangsa yang berdaulat. Kita adalah sebuah negeri yang hebat. Kita pernah ada empire kerajaan Kedah Tua sebelum negeri lain menikmati kejayaan dan kehebatan seperti mana dizahirkan hari ini. Kita telah mendahului mereka ratusan tahun dahulu, kalau tidak ribuan tahun dahulu. Jadi anak anda jangan pernah rasa kerdil menjadi anak Kedah. Jadilah anak yang punya jiwa besar, yang berani untuk bangun dan bangkit. Kerana leluhur kalian bukan orang biasa-biasa. Leluhur kalian orang hebat lagi luar biasa, yang bangun dan bangkit membina empire bersama kesultanan kita yang dihormati oleh semua. Jadi saya yakin dan percaya anak anda, ini adalah masa untuk generasi baru bangun dan bangkit bagi membolehkan kita bersama-sama membina sejarah baru, membina masa depan yang hebat buat negeri kita Kedah Darul Aman, insya-Allah. Boleh anak anda? Anak anda yang saya kasihi, marilah kita sama-sama juga melihat bagaimana negeri kita berusaha untuk menjadikan Kedah ini tempat orang kaya berbakti dan tempat orang miskin berteduh. Anak anda tidak akan kita tinggalkan. Negeri tidak akan meninggalkan anak bangsanya. Regardless race and religion. Yang miskin terus teraniaya atau ditinggalkan tanpa perhatian yang sewajarnya. Akan kita upayakan sebaiknya. Anak anda sebagai mahasiswa pastinya kalian dekat dengan mereka semua. Pastinya kalian merasa terharu ataupun tersentuh melihat ada anak-anak kecil yang mungkin nampak bijak tetapi tidak mampu untuk meneruskan persekolahannya. Jadi anak anda, mungkin kita melalui persatuan kita boleh melihat bagaimana aku sebagai mahasiswa boleh menjadikan mereka ini sebagai sebahagian daripada usaha untuk mengupayakan mereka. Anjurkanlah program, binalah program bersama kita, insya-Allah. Kerajaan negeri pastinya bergembira atau merasa syukur kalian datang dengan program-program yang mungkin dapat kita lakukan bersama. Di samping program-program kerajaan negeri aturkan, kami berharap agar kalian bersedia untuk bersama bergandeng bahu bagi membolehkan usaha kita untuk membina sebuah negeri yang hebat dan berjaya dapat kita realisasikan dalam masa yang mendatang ini, insya-Allah. Anak anda, the Greater Kedah adalah impian besar Menteri Besar kita. Sesungguhnya ialah satu perkataan yang begitu besar, superlative word, the Greater Kedah. Ia perlu diisi dengan pencapaian-pencapaian. Ia perlu diisi dengan pencapaian ekonominya. Kita perlu memangkin ekonomi negeri kita. Kita perlu bawa pelabur-pelabur asing mencipta pekerjaan untuk meningkatkan pendapatan rakyat. Di masa yang sama, kita mahu memastikan 110,000 hektar hari ini yang digunakan atau dibangunkan oleh ayah dan ibu kita dan leluhur kita, yaitu menjadi sawah padi untuk menjadi rice bowl kepada negara kita.
44% beras negara disumbangkan oleh negeri kita Kedah. Tapi kita ingin memastikan bahawa pertanian itu bukan pertanian subsidi semata-mata. Ingin kita bangun dan jayakan agar ia menjadi satu sektor yang boleh menjana pendapatan luar biasa. Kita ingin pergi kepada precision agriculture untuk membolehkan teknologi-teknologi terkini digunakan oleh ibu dan ayah kita, digunakan oleh bangsa kita, memajukan 110,000 hektar itu. Bukan hanya teknologi lama. Di sinilah kalian dipanggil untuk bersama dalam bidang pertanian, sains, teknologi, innovation dan seumpama. Maka datang dan majulah untuk bersama memikirkan bagaimana kalian boleh menjadi sebahagian daripada usaha untuk mengupayakan para petani kita, untuk membolehkan mereka merasa masa depan masih ada, untuk membolehkan mereka merasa sebahagian daripada kebangkitan ekonomi kita. Ini kita usahakan bersama. Dan kerajaan negeri punya wawasan untuk ini. Dan insya-Allah kita akan bangunkan ekonomi kita dalam pertanian, dalam pelancongan, dalam perindustrian, dan dalam berbagai bidang termasuk pendidikan anak anda. Akan kita upayakan negeri kita menjadi Cordoba of Kedah, iaitu menjadi pusat ilmu yang bukan hanya terfokus kepada ilmu agama semata-mata. Kita akan islamisasikan semua ilmu. Kita islamisasikan semua industri. Kita islamisasikan semua sektor. Kita ingin membawa roh Islam itu bukan atas nama apa, tetapi kerana kesyumulan, kehebatan, ketinggian Islam yang membawa nilai universal yang tidak siapa dapat menafikannya. Bahawa nilai-nilai yang kita junjung itu adalah nilai-nilai yang syumul, yang murni, yang universal. Kita bawa agar semua yang lahir daripada sekolah-sekolah kita, daripada universiti-universiti kita, mereka yang akan menjadi pemimpin dan penjaga, the custodian of our religion, the custodian of our states, the custodian of our country, insya-Allah. Kita mau lahirkan mereka yang punya jiwa, bukan apabila terpelajar, hebat, berpendidikan, tapi merekalah yang rasuah, merekalah yang menipu rakyat, merekalah yang menindas rakyat, merekalah yang telah melakukan kerosakan di dalam negeri dan negara kita. Kita tidak mahu ini semua. Kita mahu kalian menjadi barisan yang akan membersihkan segala kekotoran yang ada pada wajah bernama bangsa, pada wajah bernama agama, pada wajah bernama negeri, pada wajah bernama negara. Kalianlah yang akan membersihkannya anak anda dengan kesungguhan dan pegangan agama yang luar biasa. InsyaAllah kita akan berjaya bukan hanya di dunia, tetapi kita akan berjaya di akhirat sana insyaAllah. Jadi anak anda, saya tidak berniat untuk berucap panjang, sekadar untuk mengatakan bahawa ini adalah antara usaha kita. Saya sekali lagi ingin menzahirkan rasa gembira kerana kesudian kalian meninggalkan kampus sementara. Bagi membolehkan kita berada di sini untuk memikir masa depan negara bangsa. Bagi membolehkan kita menjadi atau menggarap cerita bahawa kita pernah bertemu atas nama keinginan untuk membina masa depan bersama. Jadi anak anda, terima kasih sekali lagi. Maka saya berharap pada selepas ini kalian akan terus dekat dengan kerajaan negeri. Kita akan aturkan program-program dalam konteks dengan universiti-universiti. Kita akan ada juga konsep bersifat perdana. Kita akan ada perjumpaan dengan kepimpinan negeri, dengan menteri besar dan barisan kepimpinan negeri yang lain. InsyaAllah kita akan aturkan program dari masa ke semasa. Kita juga ingin tahu akan isu-isu kebajikan anak-anak Kedah di universiti-universiti, di pusat-pusat pengajian tinggi, di IPDA, di Polimas, di Politeknik atau di mana jua. Di mana jua kalian berada, di Politeknik, di College Community, saya insyaAllah akan usahakan yang terbaik anak anda. Tapi mungkin tidak mampu saya menggalas atau melakukannya sendirian tanpa sokongan kalian anak anda. Binalah jati diri, sayang dan cintakan negeri kita. Jadikanlah negeri ini sebagai manifestasi kebangkitan kita. Agama menjadi tunjang dan panduannya. Bangsa menjadi penguat semangat kita. InsyaAllah pastinya anak anda, pastinya kita akan berjaya. Dan ketika mana kerjaan itu sampai kepada kalian, saya, ayahanda kalian dan ramai lagi pasti telah tua. Dan pasti pada ketika itu kami tidak punya daya. Tapi percayalah, hari-hari tua kami akan merasa cukup bahagia apabila kalian anak muda, dalam tempoh 20 tahun akan datang, kalian akan menjadi barisan terkuat dan terhebat yang pernah dilahirkan oleh negeri ini. Dalam memajukan negeri ini, dalam mengupayakan bangsa kita, dalam memastikan kedaulatan agama dan tanah kita sentiasa terjaga.
Dan percayalah anak anda, hari itu adalah hari paling bahagia buat kami semua. Jadi anak anda, kami pinjamkan masa depan kalian dengan usaha untuk memimpin kalian. Sebenarnya masa depan bukan milik kami. Masa depan kalian adalah milik kalian. Kami hanya menjadi perantara untuk membolehkan kalian punya platform, punya landasan untuk memanifestasikan kehebatan kalian apabila sampai masanya nanti. Dari itu, mari kita berganding bahu dalam usaha bersama kita untuk memastikan para barisan kepimpinan mahasiswa Kedah yang ada pada hari ini, olah apa jua position kalian dan anda, tidak semestinya perlu menjadi presiden persatuan baru nampak hebat. Kita hanya orang biasa-biasa sekalipun. Tetapi kalau punya jiwa dan kesungguhan, kalian pasti mampu memberi impact. Anak anda, di antara impian dan juga kejayaan, perantaranya adalah disiplin. Jadi berdisiplinlah, bersungguh-sungguhlah, istiqamahlah, mempunyai vision yang jelas, pastinya kalian akan berjaya. Dan saya ingin menyatakan di sini, saya bagi pihak Kerajaan Negeri Kedah, bagi pihak Yang Amat Berhormat Menteri Besar kita, punya harapan cukup tinggi pada kalian semua untuk melihat kalian bangun dan bangkit menjadi kebanggaan negeri dan negara kita, agama, bangsa dan tanah air kita. With that, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih.